Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Usaha untuk menuntut semula hak minyak dan gas negeri ini adalah untuk membantu mempercepat pembangunan infrastruktur di Sarawak. Menurut Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Oping, kerajaan negeri baru-baru ini telah meningkatkan jumlah peratusan saham dalam MLNG3 sebanyak 25% berbanding hanya 10% sebelum ini. Katanya melalui peningkatan milikan saham tersebut, Sarawak dijangka mendapat pulangan dividen sebanyak RM2 bilion setahun. Ya, baru LNG 3. LNG 1-2 kita ada 10%. Terus naik, LNG kita ada 9. Nah, gondeng untuk kita nak ambil. Dikit, semikit. Sebab biasa ya mula Petros. Kita ada syarikat minyak kita sendiri dan kita boleh kerjasama dengan Petronas. Dan kalau Petros kuat, Petros boleh jadi macam Petronas. Dividen daripada pemilikan saham ini katanya akan membantu membiayai pembinaan jalan raya pesisir termasuk jembatan-jembatan baharu. Sementara itu, dana tersebut juga boleh digunakan untuk membiayai pembinaan grid air Sarawak yang dijangka menelan kos sebanyak RM7 bilion. Ketua Menteri berucap semasa merasmikan seminar pembangunan dan kepimpinan Ketua Masyarakat dan Ketua Kaum Peringkat Negeri Sarawak di Sibu. Lebih 1,700 ketua masyarakat dari Sibu, Mukah dan Kapit hadir pada seminar sehari itu yang bertujuan mempertingkat pemahaman pemimpin akar umbi mengenai agenda pembangunan negeri. Pengundi di luar bandar terutama kawasan Parlimen Baram diseru terus memberi mandat sepenuhnya kepada Barisan Nasional BN pada pilihan raya umum PRU ke-14 bagi memastikan kesinambungan pembangunan yang dirancang diteruskan. Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Oping menegaskan jika BN terus diberikan mandat oleh rakyat, lebih banyak peruntukan pembangunan dapat disalurkan sekaligus mempercepat pembangunan kawasan luar bandar. Beliau mengakui kawasan luar bandar amat memerlukan peruntukan besar untuk menyediakan pelbagai infrastruktur termasuk akses perhubungan kerana keadaan geografinya yang bergunung ganang. Katanya beliau juga berusaha memajukan luar bandar secara moden dengan mewujudkan agensi pembangunan tanah tinggi HDA yang meliputi 18,000 km persegi merangkumi 3 Dewan Undangan Negeri iaitu Mulu, Marudi dan Telang Usan. Ketua Menteri berucap merasmikan seminar khas Ketua Masyarakat, Ketua Kaum dan Pertubuhan Bukan Kerajaan di kawasan HDA di Miri. Lebih 600 peserta hadir pada seminar tersebut. Institut Pengajian Tinggi perlu mengambil kira kajian pasaran dan input daripada pemain-pemain industri sebelum menawarkan sesuatu kursus dan ia tidak hanya berorientasikan akademik semata-mata. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan memberitahu langkah ini penting bagi memastikan silibus pengajian relevan dengan kehendak semasa industri. Usaha ini juga sekaligus bagi meningkatkan tahap kebolehpasaran graduan dalam mencari peluang-peluang pekerjaan setelah tamat pengajian nanti. Jelasnya, institusi pengajian tinggi dan para graduan seharusnya juga sentiasa berinteraksi dengan pihak industri menerusi program bersama seperti jaringan program industri dan institut pendidikan yang menyediakan platform kepada kedua-dua pihak bersemuka terus mengenai peluang pekerjaan dan latihan yang ditawarkan. Dato' Amar Awang Tengah berkata demikian pada majlis perasmian Talent Recruitment and Career Exhibition TRACE di Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS, Kota Semarahan. Teks ucapan beliau dibaca Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Dato' Len Talib Saleh. Terdahulu dalam ucapan Naib Chancellor UNIMAS, Profesor Dato' Dr. Muhammad Kadim Suaidi berkata, satu laman sesawang khas iaitu pameran kerjaya atas talian diwujudkan bersempena program TRACE tersebut. Kolaborasi UNIMAS dengan jobstreet.com itu dilancarkan bagi menyokong inisiatif Ketua Menteri Dato' Petinggi Abang Johari Tun Oping dalam melonjakkan ke arah revolusi perindustrian 4.0. Jelasnya, pameran kerjaya atas talian tersebut khas bagi warga Sarawak yang jauh dari UNIMAS yang mana mereka boleh memohon jawatan kosong dan menghadiri temuduga tanpa perlu datang ke UNIMAS.
Lebih 100 buah syarikat dari seluruh negara dengan lebih 30,000 peluang pekerjaan dan latihan ditawarkan kepada pelajar UNIMAS dan pengunjung pada program dua hari itu. Lebih ramai usahawan Sarawak, terutama usahawan perusahaan kecil dan sederhana PKS, disarankan untuk menyertai Expo China ASEAN atau K-Expo yang merupakan Expo Perdagangan Antarabangsa terbesar di China. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan E-Dagang, Dato' Sri Wong Soon Koh berkata, K-Expo adalah platform strategik untuk PKS mempromosi dan menjual produk dan perkhidmatan mereka di China. Jelasnya, tahun lepas sebanyak 179 usahawan Malaysia menyertai pavilion Malaysia di K-Expo dan daripada jumlah tersebut, hanya 3 dari Sarawak. Tambahnya, penyertaan Malaysia dalam Expo tersebut telah merekodkan hasil jualan RM405.5 juta pada 2017 dan ia merupakan peningkatan 23% daripada RM329.6 juta yang diperoleh pada 2016. Menurut Dato' Sri Wong, penglibatan usahawan Sarawak dalam K-Expo akan turut membuka ruang perdagangan lebih besar di China serta memperkukuh lagi perdagangan bilateral antara kedua-dua negara. Ini kerana China merupakan rakan dagang terbesar Malaysia untuk 9 tahun berturut-turut selain menjadi destinasi ekspor kedua terbesar Malaysia untuk tempoh 2 tahun lepas. Tahun lepas, keseluruhan dagangan Malaysia dan China direkodkan sebanyak RM293.65 bilion berbanding RM240.91 bilion pada 2016. Nilai ekspor Malaysia ke China pula sebanyak RM126.15 bilion dan import sebanyak RM164.5 bilion. Manakala ekspor Sarawak ke China pula berjumlah RM10.1 bilion dan import sebanyak RM5.52 bilion. Ekspor utama Sarawak ke China ialah gas asli cecair, produk berasaskan kelapa sawit, produk kimia dan kimia, produk elektrik dan elektronik serta pembuatan logam. Sementara import dari China meliputi produk kimia dan kimia, peralatan jentera, pembuatan logam, produk elektrik dan elektronik, pakaian dan kasut. Dato' Sri Wong menyatakan demikian pada persidangan promosi ke Expo di Kuching. Teks ucapan beliau disampaikan oleh Menteri Muda Keusahawanan dan Pembangunan Perusahaan Kecil dan Sederhana, Dato' Mohamad Narode. Program Bergerak Transformasi Vokasional Belia atau MyTV, sebuah program yang dikendalikan menerusi Strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS, merupakan usaha kerajaan untuk membantu golongan belia luar bandar dengan menyediakan peluang kepada mereka untuk meningkatkan kemahiran diri dalam pelbagai bidang. Program MyTV yang telah memasuki siri ke-10 penganjurannya juga berjaya memberi impak positif kepada para peserta. Wartawan Justina Lusius ada perinciannya. Menurut Panglima Medan Timur Tentera Darat Lieutenant Jeneral Datuk Wira Mohamad Zaki Haji Mokhtar, program yang bertujuan melengkapkan belia dengan kemahiran teknikal dan vokasional itu berjaya melahirkan para tenaga kerja mahir yang kini telah melanjutkan pembelajaran bekerja di pelbagai industri selain mengusahakan perniagaan sendiri dengan kemahiran yang diperolehi. Alhamdulillah, impactnya setakat ini daripada untuk siri-siri yang lalu, ramai yang telah mendapat kerja, yang telah bergerak ke bandar, yang telah dapat meningkat kehidupan mereka. Dan ada juga yang telah dapat asas 2 minggu di sini, meneruskan pengajian mereka di dalam akademi masing-masing dan seterusnya mendapat pekerjaan dalam industri-industri setempat dan sebagainya. Setelah 10 siri penganjuran MyTV, program tersebut telah melatih lebih 1,300 orang belia dalam pelbagai bidang termasuk pembinaan, pendawaian, kecantikan, kulineri, pertanian dan seni tari. Program MyTV bukan sekadar memperkasa golongan belia, malah ia merupakan peluang keemasan untuk merubah kehidupan. MyTV juga diperkenal bagi memastikan golongan belia yang tidak memiliki pencapaian akademik cemerlang tidak terpinggir. Sebaliknya, digilap kemahiran agar mendapat sijil daripada institut latihan yang diiktiraf oleh industri. Jadi program ini adalah dirangka khas untuk
melatih belia-belia yang dari segi akademik tidak begitu hebat dan mereka juga menghadapi masalah kewangan dan mereka ini ada dalam keadaan risiko of apa yang kita katakan marginalization ataupun disingkir dari proses pembangunan. Bagi para peserta program MyTV, peluang menyertai program tersebut merupakan pembuka laluan ke masa depan yang lebih cerah. Saya berminat untuk melanjutkan pelajaran untuk memperhebatkan kemahiran dan seterusnya berharap untuk dapat merubah kehidupan saya. Perancangan saya seterusnya, saya ingin mungkin kalau rezeki, saya ingin tambah skill dengan level naik lagi. Mungkin ingin mencari kerja lah. Untuk mencari pekerjaan yang lebih bagus lah dalam mengikut peredaran masa lah. Untuk menambahkan lagi kehidupan yang bagus lah. Pekerjaan yang bagus. Untuk keluarga lah. MyTV merupakan inisiatif Enbos yang dilaksanakan oleh Kerajaan Negeri Sarawak bersama Angkatan Tentera Malaysia sebagai agensi pelaksana di lapangan serta agensi-agensi kerajaan serta korporat dan pusat pengajian tinggi untuk memantapkan dan meningkatkan kebolehpasaran golongan belia di luar bandar dan seterusnya meningkatkan taraf kehidupan. Justina Lisus, RTM. Para pengamal perubatan perlu mengadaptasi kemajuan ekonomi digital untuk menambah baik perkhidmatan kesihatan. Pengarah Hospital Umum Sarawak HUS Dr. Chin Zin Hing memberitahu para doktor daripada 33 buah hospital kerajaan di negeri ini juga perlu proaktif untuk memberi perkhidmatan kesihatan kepada penduduk di kawasan pedalaman yang kekurangan kemudahan. Jelasnya, perkhidmatan seperti terapi cara kerja boleh dilakukan secara dalam talian seiring dengan Sarawak yang kini pelopo kepada pembangunan infrastruktur ekonomi digital. Tindakan sedemikian, katanya, tidak perlu menunggu arahan daripada kementerian dan ia boleh dilakukan sendiri para pengamal perubatan mengikut kemampuan masing-masing. Beliau menyatakan demikian dalam ucap tama perasmian persidangan terapi cara kerja kebangsaan Malaysia di Kuching. Seramai 180 pengamal perubatan tempatan dan antarabangsa mengikuti persidangan dua hari yang julung kalinya diadakan di luar semenanjung Malaysia. Masyarakat perlu lebih peka untuk membuat pemeriksaan payudara kerana pengesanan awal kanser payudara mempunyai peluang sembuh yang tinggi. Ahli Dewan Undangan Negeri Telang Usan, Dennis Ngau berkata sikap mengabaikan masalah kesihatan menyebabkan penyakit seperti kanser payudara hanya dapat dikesan di peringkat yang lewat. Justru beliau menggesa masyarakat memanfaatkan sepenuhnya kemudahan kesihatan yang disediakan oleh kerajaan termasuk di kawasan luar bandar. Dennis Ngau berkata demikian pada program kesedaran kanser payudara Sarawak Breast Cancer Support Group SBCSG di Miri. Katanya peranan yang dimainkan oleh badan bukan kerajaan seperti SBCSG amat disokong dan digalakkan supaya lebih banyak masyarakat termasuk di kawasan luar bandar dapat dibantu. Turut diadakan pada program itu pemeriksaan payudara dan perkongsian maklumat tata cara melakukan pemeriksaan sendiri payudara. Beliau turut mengumumkan peruntukan RM5,000 kepada SBCSG sebagai menyokong usaha NGO itu dalam membantu para wanita. Idea-idea inovasi baru antara perkara yang perlu diberi perhatian oleh generasi masa kini dalam menghadapi revolusi industri 4.0. Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Dato' Lee Kim Shin berkata revolusi industri 4.0 melibatkan teknologi automasi memberi cabaran baru kepada semua sektor yang memerlukan perubahan seiring dengan transformasi digital agar tidak ketinggalan. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian dan penutup pertandingan kreativiti dan inovasi serta pelancaran Kelab Robotik Institut Latihan Perindustrian IRP Miri di Miri.
Beliau turut menyarankan agar pelajar IRP bergerak ke arah revolusi industri 4.0, tidak kira dalam sesi pengajaran ataupun idea-idea inovasi supaya dapat berdaya saing. Pada majlis itu, Datuk Lee menyampaikan hadiah kepada pemenang pertandingan dengan menyaksikan projek teknologi maklumat IT sistem dan rangkaian Smart Trash Bin dinobatkan Johan. Hadir sama pengarah IRP Miri, Dr. Rosnah Muhammad Tahir. Skuad Ten Pin Bowling Sarawak berazam untuk mempertahankan gelaran juara keseluruhan pada Temasya Sukan Malaysia Sukma ke-19 di Perak September nanti. Pengurus pasukan Robert Lu berkata, mereka juga menyasarkan untuk mengutip 3 pingat emas menerusi acara bergu, bertiga dan berpasukan. Ujarnya, meskipun Sarawak berjaya menyapu keseluruhan 11 emas yang dipertandingkan pada edisi ke-18, sasaran kali ini bersifat konservatif memandangkan mereka tidak beraksi di tempat sendiri. When you go to other states, you do not have home ground advantage. And you do not have home support. It's been all the supporters come in, root for you, and then they cheer you, you know. That is very effective actually. So we do not have that anymore. So that is why. And I think my target of 3 gold medal is very conservative already. Robert memberitahu RTM ketika ditemui pada kejohanan Ten Pin Bowling Terbuka Sarawak di Megaland Sarawak, Kuching. Seramai 16 atlet dari skuad bayangan Sukma turut serta dalam kejohanan itu yang bertanding dalam kategori bawah 18 tahun dan bawah 21 tahun. Untuk kejohanan itu, Robert menyasarkan anak buahnya berjaya ke peringkat step ladder final. I can say that some of our players, they are not far away from the international standard, you know. Because we have been to Thailand, we have been to Singapore, and a few of them, they can actually compete with the best in Asia. Yes, I'm very confident. Selepas kejohanan itu, skuad Ten Pin Bowling Sukma Sarawak akan bertanding dalam 3 lagi kejohanan Ten Pin Bowling, iaitu di Terbuka Singapura, Terbuka Hong Kong dan Interstate National Championship. Baiklah, seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini, pada pukul 9.30 pagi, Menteri Kerja Raya Dato' Sri Fadilah Yusof melakukan tinjauan mesra projek pembinaan kampus infra Semarahan di tapak projek kampus di Kota Semarahan. Manakala pada pukul 11 pagi, Yang di-Pertua Negeri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud menyempurnakan majlis istiadat penyampaian pingat kebesaran negeri Sarawak di Dewan Besar Astana Negeri Petrojaya Kuching. Akhir sekali pada pukul 11.30 pagi, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Dato' Sri Rohani Abdul Karim, menghadiri program Touchpoint, program Sulami Kasih, Cari dan Bantu di SK Batang Maru, Kabung Seratok. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Untuk berita seterusnya, kembali ke Angkasa Puri bersama Faris.